Let's go. What up? Sudah one up. One up, guys. Come back. We come back. Come back is real. Come back. KL, sekarang berapa kedudukan kita sekarang? Kita one down, guys. One down. One down. One down. Kita hole berapa sekarang? Berapa lah? Dah lima eh? Lima kan? KRPU. Ni smart ni buat. Kertu. Kita main kat kertu. Bawa ni. Nak air. Kau tak straight lah. Straight tu memang dah. Kiri juga begini. Nampak tak? Nampak. Okey, nampak. Dan kiri pun nampak. Yang jadi tu geram betul. Oh cepat tu. Cakap lu. Aduh, kau lambat lah. Tadi dah patut cakap tu. Cepat Rai. Okay, hari ni kita main kertu. First 9 kita main di sawit. So sekarang tee off by out. Par 5. Hari ni kita main tee putih. Sebab dah nak cepat. Kita nak cepat. Kita nak kalau nak macam tu nak laju solat. Shot by pro out. Let's go first. Dia punya first. Tee off. Okay, shot. Yes, second shot by pro rush. Bola, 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 bola. Standby je. Okay, wow. Mantap. Ayam 4 bro. Tak payah susah. Oh my god. Macam mana tu? Betul. Dah tak ini je lah. Dia selalu lasul baru come back. Okay. Thank you.
Now, second shot. Semua merangsang kan? First hole. Kita target 4 on je guys. 4 on. Jangan yeah. terlalu greedy. Jangan CM, CM bahaya guys. CM boleh merembat. Hai, so sebelah je kau aku. Mana kau punya bukan saat ni? Bukan nampak macam tepi ni. Lama lah bro. Okay guys, third shot. Third shot par 5. Yes. Okay guys, dia punya green. Daripada sini saya nampak kita main kanan sikit. Okay, ball. Wih, belakang, belakang. Ada ball pula belakang. Rosly. Oh, tengok, kau kuat sangat kau tahu tak? Ball jadi begini. Kau jangan kuat sangat cuma. Sudah. Aduh, sayang. Cantik tu. Aku pukul lagi ni sebelum makan gigi. Cantik, cantik. Tadi malam Jumaat kan. Betul lah Ustaz. Aku langsung tak boleh tidur kot. Alah, apa hal. Kau buat apa? Kumpat kau tak tidur lagi. Wah. Caca buat kerja. Wow, nice shot. Memang patut ambil kiri lah. Kau tengok dia akan jatuh kanan. Okay. Oh, tak jatuh lah. Dan bang. Oh, tiga. Tengok, tiga on bro. Bila kita seronok ah. Kita tak tambah. Pegang. Macam tulah. Tiga on. Jadi basam. Basam. Tak, ini konten. Kiri ya. Hey guys, third shot tu. Male. Lawan out. Oh, landing on the green. Nice. Oh, shot bro, shot. Mantap. Mantap guys, tiga on. Kita tiga on. Main putih, memang boleh. Itulah bezanya out tau. So hari ni, hari ni kau kena main kena main 90 95 and below. Ah ha, tu target. Kalau putih kau tak achieve juga, ah ha, tak tahulah. Dan 97 below ah. Huh. 7 below. Kenapa apa yang dia buat lagi dua orang tu? Penting kena pergi ke depan je. Sini bang. Bang ye. Okey bye. Mantap. Okay, rush berapa? 5 on. Oh, 5 on. Okay, sini par je yang boleh ha? Ikan. Awak nak pergi birdie ke tu tak? Gila awak nak pergi birdie awak. Tak lah. Akhirnya awak mesti akan masuk lepas tu. Pau dia deh. Sekejap. Oh, bogey. Ha, bo seronok kan. Kanan lah, kanan, kanan sikit kan. Main bogey. Tak masuk eh, tenang kau. Cetak je ni. Ini pa ni bro. Come on bro. First hole dah par, gila tau. Kau jangan pusing, jam dulu.
Oh my god. First par of the day. First hole, first par. Macam mana awak cepat? Mantap. Macam mulligan. Mulligan, tolak lah. Eh, mulligan. Pakai lah. Apa tak? Belakang over tak ada apa kan? Belakang over satu lagi green, Pak Ong. Ini bola pisang kau cantik ni, Yau. Aduh. Kiri betul masuk kanan. Kan? Dia turun kan? 5. Nampak lah, situ nampak. Dia jangan-jangan bising nanti, bro. Hei! Haram, masuk balik. Hal. Entah, tak nampak pun. Bangka? Bangka. Kan apa rumah booking kalau... sampai kat dia chase dekat company. Out second shot par 3 second hole. Oh, over lah. Over. Alamak, dia tarik. Tu ada beriu nampak tu. Kalah bagi KD partner. Hari ni mahal main ni. Oh. Okey, Pak. Okey. Eh, pating. Pak, Pak apa benda tu? Pak. Cek. Swear. Nak tambah pintu pula. Lain macam psycho ah. Okay, slice satu ikan. Rush satu ikan. Oh, dah terbakar? Oh, tak ada, tak ada tadi. Auk. Tak berapa entah. 18 saat tu rush je. Aku pun dah 20 saat sekarang. Ambil kau, kiri. Oh, kiri bro. Okey, partner, kiri. Kiri. Kau sekarang berapa kedudukan kita sekarang? Kita one down guys, one down. One down. One down. Kita hole berapa sekarang? Berapa lah? Dah 5 eh, 5 kan. 13 hole to go. Yes, 13 hole to go. Come on. Kakak dikit. Oh, cantik. Lulus. Lulus lanjau. Okay.
Okay, awak cuba awak macam mana tadi? Guys, sekarang lubang 6 guys. Partnership masih kosong-kosong. Even kita square. Dah square kat balik. Kita dah square. Daripada kita ketinggalan 2 up dah square. So, ikan tak ada lagi hasil tangkapan. Semua kosong-kosong-kosong. 13 hole to go. Let's go guys. Let's go. Come on, come on. Jangan kuat sangat. Kau kuat sangat tau. Oh. Aduh. Tak jauh. 16 je. Cipulah lah. Haa. Ha. Ya betul. Okey, okey, okey. Buka tilah tu. Eh? Buka tilah. Buka okey, okey, okey. Thank you, thank you. Now, people. Nampaknya kita one down. Kembali one down ya. Wah, kembali one down. Come on, tepuk lagi. Okay, apa tu? Yeah. Okay. Slide apa tadi? Slide. Slide boogie. Boogie is good. Boogie's good. Boogie, eh? Yeah. Okay, so boogie, korang one up. Okay. Partnership one up. Ikan tak ada siapa lagi dapat. Tak ada senang. Mana? Sebelah ni. Sebelah guys. Kau tak nak kan? Mana dia? Dia mana dapat dah sekarang? Macam. Ya Allah. Kau lupa dah awak dah. Dalam video waktu aku dokumentkan tu. Tak masa dekat KGPA. Baik. Makan sikit. Eh, jangan masuk. Cantik lah. Okey tu, kalau macam tu okey. Biar kanan tak apa. Ha, masuk. Oh, bumbu-bumbu sana. Betul lah, turister. Okay, sebab out. Berapa kita sekarang? Let's go. One up. Kita dah one up. One up guys. Come back. We come back. Come back is real. Come back. Aku ada ikan. Lupa. Satu ikan bro. Hah? Okay. Hey, dah apa? Hey, aku satu ikan lah. Jangan lupa lah. Mana ada? Hey, pa. Kau bedi. Pa bro. Pa bro. Pa bro. Bro, bro. Pa bro. Tengok dia dapat satu lemak. Sebab dia ambil dekat tadi. Oi. Double juga. Double bugi. Pun dah bugi. Bugi. Four up lah. Four up. Oi. Tak tadi. Pak au. Come on, au. Macam mana au? Au. Oh.
Kita selesa guys, selesa di puncak. Selesa. Dah empat okay, up. Kau boleh dia start main kamera balik. Boleh eh? Kau boleh start main kamera balik. Dia tak bagi aku main kamera kalau aku tak dapat 4 up. Yalah. Aku yang salah. Aku dia, aku cari lah 4 up. Pressure aku. Aku dah boleh main-main. Yeah. Okey. Boleh. Kita boleh main-main sekarang. Kita boleh main kamera.